Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Puan Azhar Kashi, mencadangkan PAS meninggalkan Perikatan Nasional untuk bersama dengan Kerajaan Perpaduan bagi memperkasa Islam. Beliau berkata PAS tidak wajar membuang masa, mendebuk atap dan menghukum orang lain dengan mengeluarkan pelbagai fatwa memecah belahkan orang Melayu. Puan membalas kenyataan bekas Setiausaha Agung UMNO Anwar Musa yang kini menyertai PAS bahawa Parti Orang Melayu itu sudah tidak lagi relevan kerana rakyat masih mengekalkan sentimen No Anwar, No DAP dan kini No UMNO susulan keputusan PRN bulan lalu. Bekas Ahli Parlimen Ketere itu turut mengajak Ahli UMNO menyertai PAS jika mahu meneruskan perjuangan agenda Melayu. Selepas PRU15, UMNO menjadi sebahagian daripada anggota Kerajaan Perpaduan diketuai Anwar Ibrahim manakala PAS yang bersama Perikatan Nasional menolak cadangan dibuat yang di-Pertuan Agong.